Hai, hang pagi tu. Okey, hari ni kita nak mati ke darah. Ni kepah ni. Okey. Ni kita nak tunjuk cara nak cuci je lah. Cuci kepah ni tak susah sangat pun. Mula hampa bilas dengan ayam. Lepas tu hampa ambil lah. Tara-tara ni. Gosok-gosok dia bagi hilang lah segala apa yang ada dekat kulit tu. Dah sikit-sikit macam tu. Okey, lepas tu dah bersih dah apa semua. Hampa rendam lah dalam ayam. Ni buka rebus lah. Hampa jangan duk buat sengih-sengih ubi pergi rebus pula. Okey, ni kita rendam dalam ayam biasa. Lepas tu tabung sikit garam. Garam ni sebab kita nak bagi dia luah balik pasak-pasak hadu ada dalam tu. Sebab dia tak terbuka kan. Jadi susahlah kita nak bersih kan. So kita letak garam ni. Nak bagi dia luah balik pasak-pasak dalam dan apa terkumpul dalam tu. Okey, lepas dah rendam dah dalam sejam dua macam tu. Hampa tapis lah ni. Lepas tu hampa jangan lupa bilas lah. Sebab tadi kita kan dah rendam dah dengan ayat garam tu. Tak lagi hampa masak kalau tak bilas lagi, hampa punya lok tu jadi masin berdengung lah. Bilas elok-elok semua bagi hilang segala ayat-ayat garam tu. Lepas tu dah lah. Tentu saja. Senang. Okey, lepas ni dah boleh masak. Jangan lupa like and subscribe, okey? Okey, bye-bye.